Assalamualaikum gang, welcome back to Creamin Ice Cream Studio. Kali ni kita nak share buat ice cream yang tak ada kat Malaysia, inspired by Jenny's Campfire Chocolate Ice Cream. Let's start. Nanti dulu, sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan subscribe dan tekan loceng. Thank you.
mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa cuba tahu. Kalau nak lagi konten aiskrim yang best-best macam ni, jangan lupa tinggalkan komen, subscribe dan share.